Nil, Guys. sahur, sahur. Pak Lu kau. Gimana mimi aku? Ini kau. Ih, bukan mampu aku lah yang bawa. Aku bimbel. ingat aku yang bawa hari. Aja kambing. Ku berlayar di lautan sahur tak payah gila sahur cek bodoh lingga aku ayah iya sahur sahur oh kena oi kau gelek-gelek oh apa? Bong bong itu telu. Kamu babi. Otak gue tak telu. Bong bong itu sak pele, sak pele. Bong bong itu sak pele, sak pele. Aduh. Bong bong sak telu, sak telu. Sak telu, telu, telu. Cepat lah boy, bosan gila. Apa? Sekejap gila. Aku nak share. Haa tu? Share. Du. Oi, sakit siap. Ada orang tembak pun. Tembak. Asshole. Mau ngomong asap pelan ni. Aduh, controller mati nak habis pula. Aduh, bisa lah. Ya, kau ya. Bisa. Buat aku habis bateri pula. Bungu-bungu isap pelih, isap pelih. Bungu-bungu isap pelih, isap pelih, isap pelih. Ya. Macam jauh ye. Ye. Puh. Kak Rodis. Roots. They see me rolling, they hating, patrolling me now from any dive under the limbing down the day, the limbing down the day. Dah nak sampai lah. Dah orang. Dulu dah tak ada ni. Aku tembak kuda dia. Sam. Ni? Mana aku punya ni? Oh, tak guna tak. Ni buat lagu-lagu. The hating, patrolling the traffic, catch me diving dirty. Trying to get me down dirty, trying to catch me down dirty, trying to catch me down dirty. My music's so loud, I'm swinging, they're hoping. Terrible. Trying to catch me down dirty, trying to catch me down dirty. Hey. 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 Yeah, boboi pantat anjing. Boboi pergi mak anjing. Boboi babi. Boboi sial. Mampus otak dia. Mampus kau. Isap pelai, isap pelai, isap pelai. Mampus. Lah.
Lah, sebelah ni bukan kau. Bukan. Takkanlah. Takkanlah kena bawa lembab-lembab. Sial. Takkanlah kena lembab bawa lembab-lembab. Sial, sial. Aku pergi tungkau. Saya bawa. Oh, ini budak. Kejom, budak. Kejom, budak. Luma. Bawa babi, sial. Bawa sial, pantas. Boboi, isap boleh, isap boleh. Yeah, isap boleh, isap boleh. Yeah. Ibat, ibat, ibat. Terkes ni driving day. Terkes ni driving day. Oh. Wait, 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 wait. Oh, shit, shit. Mana kau nak pergi? Pada-pada lambat. Gelak, gelak. Skor apa? Babi. Babi gundang. Semua pula dia. Dia sebat saya tiga-tiga meja aku tak dapat dia main. Tunggu lama-lama kan? Kau sambung. Tunggu lama-lama kau sambung. Menyegap aku balik. Kena biar tu. Kali kau cakap ni kau, kau. Lepas ni kalau budak guna datang, kalau, kalau. Baik kau lagi satu, orang dah booking, dia bagi juga orang tu main, bangang. Kundang tu buat boleh pula. Eh kau ni ada orang ni? Ya? Haa, ada orang kundang, kundang. Tak pernah main terus lah, tak boleh, tak boleh ni, bodoh. Tak habis nak aku conteng ass kat kepala tu. Penderman. Smart tu. Baik kau. Pick a friend. Ayo. Amin. I thought it's last Thursday, girl. You're not the love of party. Instead of being happy, don't make me do this thing short. We're insecure. Tembak, tembak, tembak. Kepala, apa kau buat tu? Budak ni tak kena tembak tu. Mia, not afraid to say darling. Sorry, I'm not sorry for her. I don't mean to make it worse. I decided that I'm not your fucking friend. Right now, there's not much we agree on. It's to me someone to lean on. If I come to your place, it's the same to your face. I decided that I'm not your fucking friend. I think you might be okay. Kesal! Buat kerja lu bang! Hmm! Hei! Apa? Kelajak ke? Buduh lah. Nak lumba je ada ni. Through everything I call him. Me up, not afraid to say darling. Sorry, I'm not sorry for her side of me. Pada kotak ni. Tepi tu pun. Sampai. Tepi lagi mak. Bodoh jalan lenggok-lenggok lagi lah, sial. Oh, amai, amai. Aduh. Tepuk amai-amai, belalah bodoh-bodoh. Jom kita pegang kau. Woo woo woo. Woo, duit banyak. Tak nak. Buat mesin. Banyak. So in not the peace in the side of me. Jom, mesin apa lah. I've seen you don't wanna learn. That is cause it's never home. Siapa ni? Anthony Fairman. Anthony Foreman. Stranger has some business for you. Jual nak? Boleh. Dekat pun dekat.
Menggelupu. Menggelupu. Ibu tu. Bagi kau lagi. Tak ada orang. Sabar gila aku nak belu-belu. Aku tak ada ni. Tengah ada lah dia ni. Bila custom sah. Tu lah lagu. Kan copyright eh. Customize. Saturday night. Agaknya season ni bila nak turun ni? Season apa? ML? Bila ni? Season ni bila nak tukar? Kemain lama ni. Asal Christmas lagi eh? Dia Halloween je. Tak sama ni. Eh. Every season sama ni. Eh. Kan? Sekejap pun nak tukar baju. Mafia, mafia. Mafia. Alah mafia. Oleh balik. Enter sila. Enter sila. Mahal. Macam bodoh yang aku pakai. Tak pernah ku menduga. Sal. Wey, gempak lah ya. Mungkin apa? Gempak saya. Alamak. Tak kena, tak kena, tak kena. Ni mah, gak lah. Gempak. Pasti bodoh. Bukan belakang ke? Salah jalan tu. Aku nak ikut map ni. Kat mana? Tak lah. Pada-pada jauh. Kesan? Pedangnya dekat sini. Mampu aku lah. Mampu sekot. Ya tak kan. Wah, ada gorgon. Tangsa, tangsa. Tangsa saya. Banyak pula rusa yang aku geram tu. Dan aku tengok berhati je. Kan? Eh, sabar. Pernah. Jangan, jangan. Jangan keluar kat pistol. Jangan. Pernah. Pernah. Kau je boleh masuk. Kau akan tengok. Nah. Oh, habis. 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 Aduh. Habis. Dia dah keluar kat pistol. Aduh. Aduh. Sorry gila. Boy, saya boy, tak sengaja. Saya datang sini. Tuan saja tadi ketuk. Tuan saja tadi tendang tadi. Saya kita orang ni budak baik. Saya shotgun abang lawa. Boleh pinjam tak? Dia jangan. Aku rasa dia tak buat dengan kau tu. Kau duduk belakang ni. Ya tu duduk depan sikit. Wow. Yeah. Good boy. Fuck you. Good to like to see. Alhamdulillah. Betul sikit stage coach. Jom. Tengok map sikit. Jauh tak? Yep.
Dia macam jauh tapi dia dekat. Tapi dia dekat. Macam jauh. Ha. Dia macam jauh tapi dekat. Aku tak tahu ni kat sini. Mungkin dia jauh. Oh. Sikit lah. Sikit. Eh. Mak, salah tembak saya aku. Benda ni. Tembak buat belakang. Dah, dah, dah. Berhenti, berhenti. Mati kejunan kau. Tangkap dia, tangkap dia, tangkap dia. Tangkap dia. Mati kau. Mati kau. Kau nak pergi mana? Mati kau. Mati kau. Hehe, time. Alah-alah. Sini ke lah, Masya. Kau tak angkat saya mendak lah ni. Baik, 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 baik. Let's go. Jom, let's go. Jom, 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 jom. Tak nak kena ke pula. Pala. Aduh, aduh, aduh. Head down. Oh. Sikit. Lah. Oh, kau bawa wagon tadi. Buat apa pula? Mana aku tahu. Undur. Undur gila. Tepat lalu, tepat lalu, tepat lalu. Tepat lalu, tepat lalu. Oh, kepala pantat kau bodoh. Babi lah, aku tengok mati dah bodoh orang tu. Tupang lalu elok-elok lah sikit. Kat ni bangang. Apa benda ni dia tembak ha? Kak. Dah mampus lah. Mampus lah. Tak bodoh. Sayonara. Gelak-gelak dia bang lalu. Babi bodoh. Kalau kau tak lalu aku hidup. Orang tu pun hidup. Orang tu pun hidup. Semua hidup lah. Eh. Kau tengok. Aduh. Apa? Apa pasal? Miming kau. Apa pasal? Jatuhkan aku babi. Memang dia jauh sangat gila. Dia jauh dengan tuan dia. Macam ni dia gigih pula. Alah. Hai. Nak aku pasang roket bodoh kat buntut kau. Aduh. Sikit, sikit, mak lalu. Pian, ya Masya. Let's go. Eh, bodoh apa? Kau ni tinggalkan. Pak bodoh poli datang.
Selamat. Tembaklah bodoh. Cepat gila. Tembak bodoh. Enggak. Oh, bodoh. Eh, jangan langgar aku bodoh. Polis, siap. Bodoh masak. Kau tengok. Cepat bodoh. Polis. Diam, cepat, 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 cepat. Cepat gila. Cepat gila. Cepat gila. Cepat gila. Kena sepak. Cepatlah. Aduh. Diam. Gak. Sokok aja penat lagi. Nak macam melayan anak orang. Kena sepak bodoh kat kepala. Ya. Aduh. Buat mesin ni pun susah apa lagi. Biasa. Dengan dulu-dulu lupa cara nak main. Sama siap. Polis ni dah tadi kat aku. Aku yang kena sepak, aku yang merah sekarang. Bodoh. Polis ni kerja aku ke dia? Pergi sikit lah. Hey yeah. Hey down. Okay. What you gonna do, man? What you gonna do, motherfucker? Drop. Why are you doing this? Why are you doing this? Eh, polis ni datang balik. No. Poli bodoh. Poli. No. Au. Poli. Poli. Ayuh. Ya, aku boleh masuk sini je. Dia tengah cek aku tu. Bahaya. No. Kat tu. Ini tempat apa ni? Apa yang aku masuk ni? Pusat akhlak. Polis. Polis gila. Tak nak hilang siap wanted dia. Gila nak hilang lah nanti. Kena keluar dari tempat ni lah ya. Tutup bos. Tuan-tuan, tangkap dalam rumah tu bang. Dalam rumah. Kejar dia. Bodoh. Bawa dia lagi. Sebab dia tak masuk alam je. Hey, wanted. Buat mission apa lagi ya? Buat mission HY. Jauh dah HY kat Amarillo. Yep. Dia ni kat aku je sekejap. Aku dah hilang lah.
Let's go. Tobin Cole. Ada player boy. Mantap, tembak. Tak nak ah. Oh lemah ni, tembak-tembak ni. Oh lemah. Iya. Sikit. Mari low eh. Fast travel lah. Oh ni lah. Tahu saya nak pergi ni. RM8. RM8 pokok tuan lepas. Boleh 2 frame je nak kau. Kan 2 frame lah. 3-4 lah apa. 2 frame lah tambah tiger kan. Tiger rutin. Tak cukup je. Aduh. Terlipat kepada aku siap. Mati lu. RM8 ke bang? They see me rolling, they hate me, patrolling, that would be tighter. Yeah. Sahu. Selamat berbuka puasa. Anjir. Ya, kau buat kau tak terawih eh, buat. Aku pergi ya tadi. Kau tolak isyak eh. Nah, aku pergi lah terawih. Kau yang tak nampak aku. Berapa rakaat? Huh? Berapa rakaat? Aku buat sikit je tadi. Cakap A2. Tak lebih.